Moody's Investors Service yakin pertumbuhan akaun pelaburan patuh syariah di bank-bank Malaysia akan kekal kukuh sepanjang tempoh 3 hingga 5 tahun akan datang. Sehingga Februari 2017, akaun jenis itu berkembang RM74.2 bilion dan mewakili 13% daripada liability sistem perbankan keseluruhan. Timbalan Presiden dan Penganalisis Kanan Simon Chen dalam kenyataannya berkata, peningkatan itu hasil promosi yang aktif oleh pengawal selia dan bank-bank tempatan bagi menggalakkan penggunaan akaun pelaburan patuh syariah. Pertumbuhan akaun pelaburan patuh syariah di Malaysia mula mengukuh pada Julai 2015 selepas pelaksanaan Akta Perkhidmatan Keuangan Islamik 2013. Bank-bank Malaysia katanya mempunyai insentif yang kukuh bagi mempromosikan pertumbuhan dalam akaun pelaburan patuh syariah. Ini kerana mereka menyediakan manfaat modal dan sumber pembiayaan tambahan bagi mengembangkan aset.